Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar teman-teman? Doa saya semoga teman-teman semua berada dalam keadaan sihat sejahtera, sentiasa bersama keluarga tercinta dalam naungan ilahi. Bertemu lagi di vlog sederhana saya. Teman-teman, berhubung ramai teman-teman yang inbox saya bertanyakan tentang hal diri saya, apakah saya sudah bersuami atau single? Maka di sini saya ingin menjawab bahawa saya telah bersuami, dan kalau untuk berkenalan-kenalan bagi mendirikan rumah tangga, maaf ya, saya tidak dapat berkenalan untuk tujuan itu. Kita kekal bersahabat saja ya. Anak kuda berlari-lari diikat tali lipat berlipat. Banyak harta dapat dicari, sahabat sejati payah didapat. Dan kalau kalian lelaki yang telah beristeri, belajarlah untuk setia kepada pasangan. Jadilah suami isteri bersahabat. Sahabat atau teman yang boleh memberikan syafaat di syurga. Bila mana dia tidak menemukan kita di syurga, maka disebutkan kepada Allah, "Ya Allah, dia teman saya. Jika dia sedang di neraka sekarang, tolonglah dia, masukkanlah dia ke dalam syurgamu, ya Allah." Dan mungkin juga ramai teman-teman yang mengenali diri saya, mungkin pelik juga barangkali kenapa saya jadi content creator pula. Saya jelaskan ya teman-teman, kan sebelum ini, sebelum menjadi guru lagi, saya sudah berkreativiti dalam bidang penulisan. Saya sudah mulai menulis sejak berusia 16 tahun ketika muda remaja, dan ketika usia 18 saya hantar cerpen pertama dan menang hadiah sagu hati peringkat Dewan Bahasa dan Pustaka. Selepas itu saya selalu menulis tetapi on off. Ada beberapa novel saya, kumpulan cerpen saya telah diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dan Institut Terjemahan Buku Malaysia, pihak UTM dan lain-lain. Jadi, bakat menulis karya kreatif itu sentiasa hidup dalam jiwa. Berhubung industri perbukuan sedikit suram kini dan sayembara-sayembara penulisan yang besar-besar peringkat nasional hampir tiada semenjak ini. Jadi, saya ingin meneroka dalam genre baharu pula di platform jalur lebar. Penerbitan buku boleh sendu, sedang kreativiti kita yang sudah tertanam dalam diri sentiasa berlari-lari dalam minda. Nah, kerana itulah saya mengambil kesempatan meneroka bidang baharu dengan menjadi content creator pula. Kerana fikiran yang menerawang tidak henti-henti bakal jadi menyakitkan dalam jiwa dan perlu dicas keluar secara teratur dan beradab. Jika tidak, ia akan merosakkan jiwa dengan pemikiran-pemikiran. Kalau teman-teman yang bukan jiwa penulis mungkin kurang memahami penjelasan saya, tapi kalau penulis kreatif, mereka mengerti pergolakan dalam diri saya kerana mereka pasti mengalami hal yang serupa. Jadi tidak hairan ada ramai teman-teman yang berorientasikan penulisan menjadi content creator seperti saya. Kami bukan gila wang, tapi kami memang suka berkarya. Lagi, usaha yang harus kita kerjakan. Jangan pula ada yang berkata, sudah tua, lebih baik kita mengaji dan berzikir sahaja. Kerana berzikir itu sentiasa. Zikir itu hasil dari ingatan. Sebab itu benar kata pantun, hati terkenang, mulut menyebut. Ingatan itu diminda di jiwa. Setiap masa jangan terputus benang-benang ingatan kepada Allah itu daripada diri, kerana jika ia terputus, manusia jadi tersasar dari landasannya. Na'udzubillah. Justru mengajilah, berzikirlah. Takkanlah kita hendak panggil semua orang, "Hei, lihat aku sedang berzikir ni." Tentu tidak baik, bukan? Teman-teman, Alhamdulillah pagi ini suami saya turun tangan membantu saya membersihkan halaman. Selalunya beliau sangat sibuk, tapi hari ini berkelapangan membantu isterinya ini. Saya rasa sangat bersyukur. Saya rasa isteri-isteri lain juga demikian, kerana bukan mudah membiarkan isteri seorang diri ke depan ke belakang mengurus rumah tangga tanpa bantuan sang suami dan anak-anak. Lebih-lebih lagi bagi isteri berkerjaya dan
tidak muda lagi. Semakin hari tenaganya semakin berkurang, tetapi hatinya tetap menginginkan sebuah rumah yang bersih dan indah dipandang. Seorang isteri segan hendak meminta bantuan suaminya. Takkanlah isteri hendak menyuruh-nyuruh suami buat itu ini, berdosa pula. Jadi suamilah yang perlu menjadi suami siaga yang penuh pengertian supaya terbina rumah tangga penuh mawaddah dan rahmah. Maksudnya apa teman-teman? Mawaddah itu cinta ketika usia muda, tetapi setelah tua mawaddah mungkin telah habis, tapi rahmahlah yang berterusan sampai mati. Rahmah ialah belas kasihan. Jadi kalaupun sudah tidak dapat bercinta lagi oleh kerana telah tua, maka kasihanilah pasangan kita. Itulah yang paling utama demi meraih cinta yang lebih tinggi, iaitu cinta Rabbul Izzati. Akar keladi melilit selasih, rengat tumbuh di tepi titi. Suami isteri kasih berkasih, terikat diri sehidup semati. Kemudian anak lelaki saya pula turun tangan. Masya Allah, bertambah kebahagiaan sang bunda. Anak sudah besar tahu menolong, tahu ibu ayahnya letih juga penat dengan segala urusan mencari nafkah untuk menghidupkan keluarga. Bila mana anak sudi menolong tanpa dijerit-jerit, perintah, itu sudah sangat memberikan kegembiraan di hati. Semoga anak terus berbakti kepada ibu ayah. Hendak berbakti janganlah berkira, janganlah beriri hati, hasad dengki dengan adik-beradik yang lain. Sebaliknya, ikhlaskanlah diri, berilah bakti setulus hati anak. InsyaAllah ada ganjaran baik menanti. In ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sekiranya kalian berbuat baik, maka kalian telah berbuat baik untuk diri kalian sendiri di dunia dan akhirat. Dan jika kalian telah berbuat buruk, maka kalian telah merosakkan diri sendiri. Jadi pandai-pandailah pilih di antara dua, hendak berbuat baikkah atau buruk. Baik dan buruk, dua pekerjaan yang sama penat dan meletihkan, tetapi ganjarannya berseberangan jauh. Yang satu iaitu kebaikan, ganjarannya syurga, manakala yang satu lagi keburukan, balasannya neraka. Dan hari ini pekerjaan saya cepat selesai kerana dibantu oleh dua pahlawan tangguh berbaju merah. Sementara ibu tidak selesai-selesai lagi mencabut rumput dari depan sampai ke belakang. Rumput-rumput liar ini perlu dicabut sampai ke akar-akarnya supaya ia tidak tumbuh lagi mengganggu rumput kapet. Itu sekalian juga saya membuang daun-daun kering di pokok-pokok keladi di dalam pasu biar nampak kemas sedikit. Dah letih bertinggung, saya duduk pula. Janji habis pekerjaan mencabut rumput-rumput liar ini. Kerana kalau tidak buat pagi ini, bila lagi? Hari raya juga sudah dekat. Nanti tidak terbuat bila sudah dekat-dekat raya. Masa ni teringat saya kepada orang Melaka. Mereka bila dekat-dekat raya suka sangat menghias rumah dan mengecat. Selalunya belum masuk Ramadan, baru Rejab mereka telah meminta cuti semata-mata untuk mengecat dan membersihkan rumah. Masya Allah, rajin sangat orang Melaka. Tidak hairan rumah mereka sangat-sangat bersih. Tapi 14 tahun di Melaka tidak tertular pula sifat rajin sangat-sangat ini kepada diri saya. Subhanallah, macam manalah diri ini hendak serajin orang-orang Melaka ya. Selalu kelang kabut sahaja ku rasa hidup ini. Mana hendak lihat rumah lagi, sekolah lagi. Sedar-sedar hendak raya sudah rumah masih tidak beres. Akhirnya selesai juga kerja mencabut rumput ini teman-teman. Selain menulis, mencabut rumput juga merupakan terapi bagi saya menghilangkan stres. Bila satu rumput tercabut, serasa satu paku tercabut dari ubun-ubun. Wah, macam hyperbola aja perbandingannya ya. Tapi kira-kira begitulah teman-teman. Rumput-rumput liar ini sepatutnya dicabut sampai ke akar-akarnya sekali, tetapi seringkali terputus di pangkalnya. Ya sudahlah, bagaimana lagi? Tidak termampu juga nak mencungkilnya lagi. Kemudian terjumpa sebatang paku buruk. Kalau bagi orang yang faham ilmu kedukunan, paku akan menjadi isu besar. Tapi kalau kita sudah segenap yakin kepada kekuasaan Allah, insya-Allah tidak apa-apa.
Aku, engkau makhluk, aku juga makhluk. Antara aku dan kau sama-sama makhluk. Tapi tentunya aku manusia yang lebih tinggi darjatnya daripada kau. Aku khalifah Allah, melontarkan kau jauh-jauh, memerintahkan kau supaya jangan menyakiti aku sekeluarga. Baiklah teman-teman, sekian dulu vlog kali ini. Semoga bertemu lagi di lain waktu. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum. Bye.